Salam guys, Muaz balik di sini. Jadi akhirnya OnePlus Nord telah pun selamat dilancarkan di Malaysia. Dan lepas dah berapa lama kan duk sembang. Akhirnya lancar juga. Alhamdulillah. Aku pun tak tahu kenapa dia ambil masa yang terlampau lama sangat nak buat announcement tu. Tapi okey lah, benda tu dah settle lah. Tak payah nak cerita panjang lah. Jadi dalam video ni aku akan memberikan pendapat peribadi aku berkenaan dengan OnePlus Nord ni. Jadi aku dah gunakan OnePlus Nord ni dalam 2 minggu macam tu dah. And aku rasa 2 minggu ni memang dah cukup lah untuk aku memberikan aku punya thoughts berkenaan dengan OnePlus Nord ni secara keseluruhan. Jadi OnePlus Nord ni secara overall aku boleh katakan ianya adalah merupakan sebuah smartphone yang bagus. So antara penyebab utama untuk korang membeli OnePlus Nord ni, of course lah bagi aku lah, ni secara personal aku rasa tak lain tak bukan adalah berkenaan dengan Oxygen OS dia. Which is tak over rasanya aku katakan yang Oxygen OS ni adalah merupakan antara muka terbaik yang ada dekat dunia ni. Sebab macam korang boleh nampak dia macam seakan-akan stock Android tau, tapi dengan few tweaks here and there yang membuatkan pengalaman menggunakan dia tu akan buat korang rasa macam right at home. And some more, OnePlus memang mempunyai track record yang bagus dalam memberikan update dari semasa ke semasa. Jadi kalau korang rasa macam korang nak menggunakan Oxygen OS and dalam masa yang sama korang nak sebuah smartphone OnePlus yang baru, smartphone OnePlus yang paling latest sekali, then memang aku boleh syorkan untuk korang go for OnePlus Nord ni. Jadi smartphone ni dia diperkasakan dengan penggunaan chip pemprosesan daripada Cukup, iaitu Qualcomm Snapdragon 765G, kapasiti RAM sebesar 8 atau 12GB dan internal memori sebesar 128 atau 256GB. Dengan penggunaan chip 765G ni, pertama sekali of course lah disebabkan dia ada 5G. Once bila kat Malaysia ni dah ada fully available untuk 5G, korang akan boleh gunakan lah teknologi tu. Kemudian yang kedua, dari segi performance aku boleh kata untuk daily usage memang sangat konsisten, sangat bagus. Senang cerita, kalau kita ambil sebuah smartphone flagship, lepas tu kita ambil OnePlus Nord ni letak side by side kan, kita scroll tu semua kan, memang korang tak boleh nak nampak pun perbezaan dia. Perbezaan yang paling ketara yang korang akan nampak adalah bila korang buat something yang berkenaan dengan 3D. Maksudnya macam korang main game lah. Contohnya, kalau korang main PUBG, dalam PUBG dia punya setting grafik tu korang tak boleh letak tinggi lah, HDR ke high ke tak boleh lah. Setting yang paling best sekali yang korang boleh gunakan adalah pada setting balance, dan kemudian dia punya frame rate dia adalah ultra. Itu yang paling the best. Korang tak boleh go for extreme frame rate ke, memang dia tak boleh nak handle lah benda tu. Tapi kalau setakat buka Twitter, buka Facebook macam aku cakap tadi tu lah, memang dia akan smooth je. Jadi secara overall, chipset Snapdragon 765G yang digunakan pada OnePlus Nord ni memang mampu untuk menggalas tugas yang berat macam tu, and dia menggalaskan tugas tu dengan sangat baik. Kalau korang tanya bila main game panas ke tak, dia tak panas, dia cuma suam-suam je dekat bahagian atas ni. Tapi benda tu dia macam tak berapa nak critical lah, just okey je. Okey je lah, okey, boleh main. Satu lagi benda yang akan membuatkan korang rasa bila menggunakan Oxygen OS ni rasa macam extra smooth adalah dia punya screen dia. Sebab OnePlus Nord ni didatangkan dengan screen berrefresh rate 90Hz. Jadi dengan 90Hz ni, segala jenis pergerakan tu akan nampak lebih lancar berbanding 60Hz. Ditambah pula dengan penggunaan screen besar 6.44 inch Fluid AMOLED ni kan, korang akan dapat pengalaman penggunaan yang lebih imersif lah. Screen dia ni mempunyai color yang vibrant, sharp, viewing angle pun cun, dia menyokong HDR10+, dan yang paling penting sekali, dia punya skrin hadapan dia ni, dia flat. Dia tak ada curve-curve mengarut tu, memang tak ada, memang flat. So dekat sini aku perlu membuat satu announcement lah. Aku nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada OnePlus kerana korang decide untuk menggunakan skrin flat ni instead of skrin yang curve. Alhamdulillah. Selain itu, pada skrin dekat bahagian bawah ni juga korang akan disajikan dengan penggunaan in-display fingerprint scanner yang bagus. Dia memang pantas and tepat baca cap jari korang. Kemudian dia punya bezel dekat sekeliling smartphone ni pun memang nipis. Untuk dia punya yang security tadi tu juga, kalau korang rasa macam korang tak nak pakai in-display, korang juga boleh menggunakan face unlock. Face unlock dia memang laju baca muka korang. Jadi so far untuk skrin hadapan dia ni memang aku sangat berpuas hati lah. Cuma ada satu benda je yang aku tak berapa nak suka. Satu je, iaitu punch hole display dekat bahagian atas ni. Memang gedabak besar. Aku sebenarnya kan lagi suka kalau diorang datangkan dengan single camera punch hole je instead of dua kamera macam ni kan, sebab dia akan nampak bentuk macam kapsul, and dia juga akan makan banyak space tau. So bila korang tengok movie ke apa ke, dia macam terganggu lah. But still benda ni dia lebih kepada subjektif lah. Kalau korang jenis tak kisah, bagus lah. Macam aku memang kisah, and aku memang tak suka benda ni. Dari segi dia punya build quality pula, aku boleh kata OnePlus Nord ni
memang agak sturdy. Yes, aku tahu, aku memang aware yang mana ianya didatangkan dengan bingkai plastik. And yes, aku aware juga kalau korang kepak OnePlus Nord ni, memang dia akan patah. Tapi kan, siapa je yang nak patahkan smartphone dia? Cuba korang bagi tahu aku, in what scenario yang korang akan patahkan smartphone korang? So, aku memang tak faham kenapa isu ni memang diperdebatkan teruk sangat. Okay, aku faham lah. Kalau korang ni jenis memang jenis kerja yang lasak tu, of course lah korang perlukan smartphone yang kuat. Tapi kalau korang perlukan smartphone yang kuat, kenapa korang nak beli OnePlus Nord ni kan? Sebab most of user lain yang dekat dunia ni, aku rasa diorang bukan jenis orang yang buat kerja yang lasak-lasak ni semua. Paling busuk pun bila diorang beli smartphone, diorang akan pakai casing. Dalam kotak ada bagi satu casing percuma. Dia akan pakai casing. Lepas tu paling busuk juga, dia mesti akan letak tempered glass kat depan kan. So probability untuk dia smartphone tu terkepak tu memang sangat minima. So dekat sini aku memang tak berapa kisah lah walaupun dia menggunakan bingkai plastik. Sebab walaupun dia bingkai plastik, bila korang pegang tu, sebab dia dah salutkan dengan krom yang macam ni, memang kau tak rasa pun plastik tu. Memang selesa je bila korang pegang kat tangan tu. Memang sedap. Tapi satu benda yang aku memang tak boleh terima adalah design dia. Which is, guess what? Design dia ni memang sangat-sangat familiar. Kalau korang buang logo OnePlus kat belakang ni, dia memang nampak macam smartphone Realme. Serius memang nampak macam smartphone Realme. Dia punya kamera placement dia je ni menegak ni. Lepas tu dia punya curve dekat ujung ni memang nampak sebiji macam Realme. Aku bukan nak kata yang smartphone Realme design dia buruk. Tak. Bukan itu maksud aku. Korang jangan pergi spin pula apa yang aku cakap ni kan. No, aku bukan cakap macam tu. Apa yang aku maksudkan, bila diorang buat design macam ni, dia macam menunjukkan yang OnePlus ni dia tak ada fresh idea. And dalam masa yang sama, dia buatkan OnePlus Nord ni macam dia tak ada identity. Dia macam dia hilang DNA OnePlus tu. Aku sendiri pun tak faham kenapa dia jadi macam ni. Maybe dia macam nak cut cost dari segi R&D ke apa kan. Aku tak tahulah. Aku main agak je. Tapi itulah overall design luaran dia ni, terutama dekat bahagian panel dia ni, memang nampak tak fresh langsung. And nampak macam bukan sebuah smartphone daripada OnePlus. Jadi before kita pergi ke bahagian kamera yang ada dekat OnePlus Nord ni, aku nak cerita benda-benda yang aku nak cerita lagi lah berkenaan dengan handphone ni. Pertama, OnePlus Nord ni dia masih lagi ada alert slider dekat bahagian tepi ni, which is memang bagus lah. Korang mungkin kata, alah nak buat apa ada alert slider ni kan. Tapi serius, alert slider ni memang sangat memudahkan untuk kalau kita nak vibratekan phone ataupun silentkan phone. Memang just slide je. Kemudian yang kedua, OnePlus Nord dia tak ada audio jack. Dan yang ketiga, ianya didatangkan dengan setup mono speaker sahaja. Mono speaker dia ni memang dari segi bunyi memang kuat, tapi dari segi quality sound tu memang tak ada lah. Dia just okay lah, sekadar korang boleh dengar lah bunyi kan, daripada tak ada bunyi langsung ataupun terlampau teruk sangat kan. Janji boleh pakai lah, so kira okay lah kat situ. Kemudian yang keempat, OnePlus Nord ni didatangkan dengan jenis storan UFS 2.1. Dia tak gunakan lah UFS 3.0, 3.1 macam abang-abang dia tu semua kan. Dan after that, untuk bateri pula, bateri okay, korang boleh gunakan smartphone ni sepanjang hari, memang no problem. Kemudian kalau bateri dia habis, dengan menggunakan adapter warp charge 30T tu, bateri dia yang 4115 mAh ni boleh penuh dalam masa kurang daripada 55 minit. Dan last sekali, OnePlus Nord ni didatangkan dengan penggunaan Corning Gorilla Glass 5 pada bahagian depan dan pada bahagian belakang. Maka sekarang kita sampai ke bahagian kamera dia pula. Jadi OnePlus Nord ni dia didatangkan dengan banyak kamera. Kita ada kamera utama 48MP f1.8, kamera ultrawide 8MP f2.3, kamera makro 2MP f2.4, kamera depth 5MP f2.4, kamera selfie 32MP f2.5 dan kamera selfie ultrawide 8MP f2.5. Jadi kalau kamera banyak macam ni kan, kalau bagus aku memang tak kisahlah. Tapi masalahnya bagi aku, modul kamera yang boleh dikategorikan sebagai usable hanya ada 3 je, iaitu kamera utama dia, kamera ultrawide dan kamera utama selfie dia je. Yang lain-lain tu memang aku tak tahu kenapa dia wujud, and aku rasa kalau dia tak ada pun tak apa sebenarnya. Contohnya kamera makro dia memang teruk kan. Daripada aku ambil gambar guna kamera makro ni, lebih baik aku ambil guna kamera utama dia dan aku crop. And then kemudian dia punya ultrawide selfie dia, yes aku faham, kamera ultrawide selfie dia ni memang korang boleh ambil gambar grouping, korang boleh ambil gambar lagi banyak sebab angle dia lagi luas. Tapi hasil gambar dia tu memang aku tak berapa nak berkenan lah, sebab gambar nampak kurang sharp, kurang detail, color dia pun lari, gambar pun nampak malap, and gambar pun penuh dengan noise. So memang aku tak berapa suka lah kamera ultrawide selfie dia ni. Tapi yang dua ni je lah yang tak okey. Yang lain-lain tu bagi aku memang cun. Untuk kamera utama dia ni, macam korang boleh nampak, dia bukan yang terbaik, tapi overall memang memuaskan. Hasil gambar dia tu memang dilihat mempunyai dynamic range yang
memang bagus. Korang boleh nampak memang clear cara dia enhance gambar tu. Kemudian warna dia pun true to life, gambar pun penuh dengan detail, memang sharp. Kira memang sesuai lah dengan tanda harga jualan dia tu. Dengan kamera utama dia ni juga korang boleh ambil gambar 2x zoom. Tapi 2x zoom dia ni adalah digital zoom lah. But still, walaupun zoom, overall aku nampak memang cantik dan hasil dia tu memang nampak lebih kurang sama je dengan kamera utama dia tu yang one time zoom tu. Dia cuma akan crop sikit lah gambar tu. Itu je lah. Untuk kamera ultra wide dia pula, dari segi detail tu memang agak kurang sikit, and gambar dia pun kalau korang ambil kontras dia tu memang akan nampak pekat sikit. Tapi overall memang acceptable. Hasil gambar dia tu memang boleh diterima, and disebabkan dia ultra wide, kalau korang nak ambil gambar-gambar bangunan ke apa kan, memang dia akan nampak cantik lah kat situ. Untuk penggambaran pada waktu malam pula, korang boleh menggunakan fungsi nightscape. So nightscape ni dia akan cuba untuk cerahkan sikit bahagian-bahagian shadow yang gelap tu, and dia juga akan cuba untuk tajamkan sikit image tu supaya nampak lebih sharp. Kalau korang perasan, noise dia tu memang tetap ada, tapi memang sangat minimal. Memang terkawal lah noise dia tu. So turn out gambar tu akan nampak well exposed and nampak cantik. Untuk kamera utama selfie dia pula, yes, kamera utama dia ni memang okay, plenty sharp. Aku memang suka dengan kamera selfie ni sebab pertama dia boleh baca tona kulit aku ni dengan cemerlang. Kemudian dari segi dynamic range dia pun nampak bagus. Warna dia pun memang nampak punchy, and overall aku memang tak ada benda nak complain lah. Kalau korang macam nak gunakan untuk ambil gambar portrait pun memang tak ada masalah. Potongan dia tu, rambut aku ni memang susah lah kalau nak potong bagi kemas kan. But overall tak kisahlah untuk kamera utama dia ke ataupun kamera selfie dia ke, dia punya sistem portrait dia tu memang boleh diterima, memang acceptable. Dia tetap akan ada nampak kelemahan dia tu sebab potongan dia tu macam tak berapa nak kemas, but still tak ada masalah lah kalau korang setakat nak upload ke social media tu semua. Aku juga ada try untuk gunakan Gcam saja je lah kan, nak gunakan Gcam dekat OnePlus Nord ni. Mana tahu bila gunakan Gcam ni hasil gambar dia tu akan nampak lebih powerful daripada stock cam kan. Tapi berdasarkan Gcam yang aku gunakan tu kan, apa yang aku boleh cakap, dia punya app tu memang dia belum betul-betul stable lagi lah. So macam korang boleh nampak hasil gambar dia tu, nampak yang stock cam tu nampak lebih better daripada Gcam. Sebab kalau korang perasan, Gcam ni dia macam lebih ke arah ke yellow white. Dia banyak unsur-unsur kuning tu, which is memang aku tak berapa nak berkenan lah sebab dia tak nampak true to life tau. Bukan itu warna sebenar bila aku ambil gambar tu. Untuk video pula, resolusi paling tinggi yang korang boleh gunakan adalah pada 4K 30 frame per second pada kamera utama dan kamera selfie dia. Tapi macam biasalah, hasil terbaik of course lah pada setting Full HD sebab video akan nampak lebih stabil and lebih usable kan. Sebab dia ada OIS tu, so dia nampak smooth je. Korang juga boleh menggunakan fungsi Ultra Steady Mode. Tapi aku tak berapa nak suka sangat lah. Video memang nampak stabil gila, tapi sebab dia menggunakan kamera ultra wide untuk feature ni, hasil video tu memang nampak kurang sharp sikit berbanding kamera utama. Jadi di Malaysia, OnePlus Nord ni didatangkan dalam dua varian yang berbeza, iaitu pertama adalah model 8GB 128GB yang mana dijual pada tanda harga jualan RM1,799, dan kemudian yang kedua adalah model 12GB dengan internal 256GB yang dijual pada tanda harga jualan RM2,399. Dia bundle sekali dengan OnePlus Buds, dan alang-alang aku dah tersebut OnePlus Buds ni baru aku teringat, ini dia OnePlus Buds. So OnePlus Buds ni kalau nak disimpulkan secara mudah, aku memang boleh kata dia punya sound quality dia memang bagus gila. And kalau korang ni jenis suka main game, bila korang pairingkan OnePlus Buds ni dengan mana-mana smartphone daripada OnePlus, and pada smartphone OnePlus tu korang aktifkan mode fanatic, korang akan dapat super low latency mode yang memang aku memang mind blown gila lah. Dia punya latency tu memang macam hampir tiada. So bila korang tekan tembak tu kan, dia memang macam korang pakai hampir nak dekat sama macam korang pakai wired tau. Tapi benda ni akan jadi kalau korang pairing OnePlus Buds ni dengan mana-mana smartphone OnePlus yang ada mode fanatic mode tu. Kalau korang pairing dengan smartphone lain, korang tak dapat lah feature super low latency mode tu. Jadi macam mana sekarang ni kesimpulan dia? Korang nak beli tak OnePlus Nord ni? Bagi aku lah kan, secara jujurnya, kalau korang setakat nak go for yang model 8GB tu, aku rasa still relevant lagi sebab ianya dijual pada tanda harga jualan bawah daripada RM1,008. And aku rasa 128GB dia punya storage dia tu pun memang dah terlebih daripada cukup dah
sebenarnya. Tapi kalau korang tetap juga nak angkat yang model 12GB RAM tu, yang itu aku agak skeptical sikit lah. Sebab pada tanda harga jualan melebihi daripada 2,000, dia akan compete dengan smartphone yang betul-betul flagship killer. Contohnya macam Mi 10, Pocophone F2, iPhone SE and banyak lagi. Jadi kalau nak kira dari segi berbaloi ke tak untuk model 12GB RAM ni, korang faham sendirilah. Tapi kalau korang nak go for yang model 8GB ni, aku rasa memang berbaloi. Memang just go for it. Sebab secara overall aku memang boleh katakan yang mana OnePlus Nord ni dari segi experience aku menggunakan smartphone ni memang fluid gila. Memang aku tak berdepan dengan sebarang masalah pun. Cuma kalau nak berdepan dengan masalah, aku just tak berapa nak suka dengan design dia lah, which is nampak macam smartphone Redmi kan. Tapi at least kalau korang go for warna ni, iaitu blue marble ni, dia tak ada nampak macam Redmi sangat. Sebab warna ni nampak lah dia macam ada unsur-unsur OnePlus tu. Kalau korang go for yang warna grey onyx tu, aku rasa dah boleh lah kalau korang nak pergi ke Facebook, and then korang join group Redmi kan. Sebab daripada jauh memang dia akan nampak sama je macam Redmi. Jadi guys, sampai di sini saja full review aku untuk OnePlus Nord ni. So far aku memang happy gila gunakan smartphone ni. And kalau korang rasa video ni best, jangan lupa untuk tinggalkan like dan subscribe. Kita berjumpa lagi di video yang seterusnya. Bye bye.